Assalamualaikum, salam sejahtera. Malam tu kita terpaksa cari laundry dry cleaning, laundry untuk ngerin barang sebab susah 2-3 hari tu barang si berapa clean sebabkan cuaca hujan. Jadi malam tu kita berambih cari sini tempat bagus untuk ngerin barang. Jadi destinasi pertama kita adalah menuju ke Bandar Baru Semariang. Harap kelak kita dapat jumpa tempat yang si berapa ramai orang. Kerana di Bandar Baru Semariang tu ada lebih kurang 4 hingga 5 servis laundry yang boleh kita pakai. Tapi harap si banyak orang lah. Okay, kita dah sampai di traffic light Bandar Baru Semariang. Sini dulu depan ke? Tengah. Oh, tengah tu. Corner depan ada juga laundry. Okey, Tengah lah. kami cari tengah dulu. Kerana situ ada laundry baru juga situ sebelah. Dekat ujung tu tengok. My dog. Okey, my dobi ada situ. Kita nanggah ada orang si. Oh, my dobi tu penuh. Ramai orang di my dobi. Okey, siapa? Kita cari tempat lain loh. Depan. Sebelahnya kanan. Okey, itu sebelahan dengan main road di situ. Situ pun ada 2 buah tengok. 2 ke 3. Jadi kita nanggah di situ. Laundry bar. Banyak orang sebab masa tu musim hujan. Memang barang susah mau kering. Jadi saya dan isteri terpaksalah pergi ke laundry bar. Tu boleh lah. Di situ kurang orang. Penuh laundry. Kita nunggu giliran sebab laundry masih penuh. Kita tu pergi di laundry apa dia? Laundry bar. Di situ pun penuh. Jadi kita nunggu dalam masa setengah jam. Laundry bar tu pun penuh. Itu tempat kami pergi tadi. Dari situ Jaya okey lah. Kita tengah tunggu. A few moments later.
dah siap dah kerin baju. Di Bandar Baru Semariang tak banyak laundry service. So, ada kayak semua. Okay. Laundry yang ketiga, laundry yang keempat. Mami laundry. Penuh juga kan. Ni ya? Pergi depan aja. Bagus. Ada sikit laundry. Dua paket dalam satu. 2, 3, 4. Laundry yang ke 5. Lab. Okay, kami coba. Penuh je. Lagi sikit depan dan Tunjuk dengan sahabat-sahabat semua, rakan-rakan semua bahawa itu banyak laundry. Tapi musim hujan tu memang susah lah. Nak tangganya kosong, memang full. Sebab banyak orang ngerin sebenarnya. Baju dengan pakaian lah. Jadi kita nak tangga sama ada resi yang kosong. yang kelima ada yang Keenam. keenam. Banyak. 6. Masa ambil ada sila ambil depan dan ada lagi sikit. Depan sikit lagi. Sebelah nak sikit. Situ ada kan? Oh, sikit lagi ya. Tinggal lah. Depan tu dah tutup. Sikit lagi. Mana ada 5 lah laundry dia. Bandar Baru tu. Jadi mungkin kita orang lain boleh pergi ke situ laundry. Dan waktu menunggu pun si tak berapa panjang. Macam laundry di pusat bandar. Kerana di sini banyak orang. Dekat Semariang, dekat Jaya pun ada baru, dekat Heritage ada, Sukma pun ada. Tapi di sini waktu menunggu lebih panjang sebab laundrynya si banyak. Orangnya ramai. Okey, ajak untuk kita itu jangan lupa kita mohon semua dapat like, share, jangan lupa subscribe LAN BERAMBEH Channel agar kita dapat kongsi maklumat-maklumat yang menarik dari masa ke semasa. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.